lại lên đi. Ra cái phục kinh hả lặng được qua. Để lại là hãy giúp bé. Buka tu je lah. Ay mahal lagi lah kena pecah lah. Kalau dah. Ini sel dia baru jorah hingga jinu. Mana ni? Ya, bah sel ni. Nyam kayak kuat terbang ya. Anda tis jam nyam puyung berakum ha. Ini meeting nyam kadai. Anu ketulam nyam ikut varia ya nukin, nukin varia. Anu onda var meeting mai. Ini meeting. Adi jeli jeli putuk. Ini lewat cakrawala deh, nukin varia. Aku nyal cukup kena aku putuk ke di macam tepau kena. Aku apa? Nyam juga tu kena nyamukkan gini aku jaga nyalang gitu. Nama lagi aku. Kotinya aki yang buku aku kena apa? Ketunda. Ada.
जल्दी जल्दी के ngri musala dañu yitt da da ci ko yitt ñu ko ñi da te he a beral ma ci ge da ko tan ñi Mari nak lanjut kat sini, ni hanya cakap sahaja. Tak ada, bukan nak tutup ni.
Hey, you want me?